Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hassanal Waddaula, Al Bolkiah Muizzuddin Wat Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Sa Khairi Waddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam pagi tadi berkenan mengurniakan lencana pangkat Meja General kepada Brigadier General Datuk Seri Pahlawan Haji Muhammad Hazaimi bin Bul Hassan serta berkenan melantik beliau sebagai pemerintah angkatan bersenjata di Raja Brunei ABDB ke-12. Majlis berlangsung di Istana Nurul Iman. Berangkan sama Paduka Nanda ke bawah Duli Yang Maha Mulia Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Mahkota Pangeran Muda Haji Al-Muhtadi Bila Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Major General Datuk Seri Pahlawan Haji Muhammad Hazaimi Sebelum ini memegang beberapa jawatan penting termasuk pemerintah tentera darat diraja Brunei TDDB ke-11 bermula 30 Julai 2020 hingga 28 Februari 2022, Komandan Akademi Pertahanan ABDB dari tahun 2019 hingga 2020, Komandan Institut Latihan ABDB pada tahun 2018 dan Timbalan Pemerintah TDDB dari tahun 2014 hingga 2017. Juga hadir yang berhormat Pihin Datu Lelo Raja, Meja Jeneral Bersara, Datu Perukai Sri Haji Ong Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua dan Meja Jeneral Udara, Datu Sri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahan, mantan pemerintah ABDB. doa selamat dibacakan oleh Komander Haji Ainul Nizam bin Haji Ibrahim, Tentera Laut Diraja Brunei, Pemangku Pengarah Jabatan Arah Agama ABDB Jemaat. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. ke bawah Dulia Maha Mulia kemudian berkenan menerima mengadam mantan pemerintah dan pemerintah ABDB yang baru dilantik. Peruntukan bagi empat buah kementerian diluluskan oleh Majlis Mesyuarat Negara yang bersidang bagi hari kelima hari ini. Laporan lanjut mengenai mesyuarat pertama dari musim permesyuaratan ke-18 Majlis Mesyuarat Negara menyusul selepas ini. Mesyuarat pertama dari musim permesyuaratan ke-18 Majlis Mesyuarat Negara yang bersidang bagi hari kelima hari ini telah meluluskan peruntukan bagi empat buah kementerian. Sidang pada sebelah pagi dimulakan dengan perbahasan beberapa isu berkaitan Kementerian Hal Ehwal Ugama. Yang berhormat Pihin Udana Khatim, Datuk Peruka Seri Setia, Ustaz Haji Awam Badarudin bin Pengarah Datuk Peruka Haji Awam Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama, Mula-mula menjelaskan mengenai penerbitan e-book atau e-buku. Jabatan Pengajian Islam untuk pengetahuan orang ramai aa, sangat aktif ni dalam kegiatan online ni, digital namanya dan alhamdulillah sesuai dengan hala tuju kita ni ke arah apa nama itu mempertingkatkan lagi penggunaan digital ini. Banyak usaha-usaha yang dibuat oleh apa nama tu debatan Pengajian Islam untuk menjelitais perkhidmatannya termasuklah juga dengan buku-buku teks tetapi bukan khusus tetapi buku teks yang biasa juga diterbitkan dalam masa yang sama ada juga diseluruhkan melalui secara digital secara online ini pula respon Menteri Ehwal Ugama mengenai reka bentuk masjid-masjid baharu yang mengambil kira keperluan pengguna masjid terutama bagi golongan kurang upaya dan wanita. Untuk masjid-masjid yang baharu, hal, hal macam ini sudah pun diambil kira. Ha, diambil kira, artinya masjid baharu akan dibuatlah ha, bukan pengawalan dalam arti kata, desainer itu sendiri mengawal pergerakan jemaah-jemaah mana yang berbentuk wanita wanita mana yang untuk lelaki lelaki dan ini alhamdulillah mudah-mudahan akan berjaya dan akan dilihat mengenai kepekaan uh, kementerian ahli agama terhadap keperluan orang orang yang kurang upaya jabatan ahli masjid telah berjaya memperbaiki atau menambah kemudahan-kemudahan itu Sebelum sedang mendengarkan pembentangan usul peruntukan bagi Kementerian Pembangunan, ahli-ahli Dewan meluluskan peruntukan bagi Kementerian Hal Ehwal Ugama. Yang berhormat Datuk Seri Setia Jurutera Awang Haji Suhaimi bin Haji Gafar, Menteri Pembangunan dalam muka dimahnya menjelaskan, Kementerian tersebut akan terus komited dalam melaksanakan rancangan pembangunan ke arah pembangunan sosio ekonomi negara termasuk penyediaan infrastruktur, dan kemudahan awam selaras dengan wawasan Brunei 2035. Kementerian Pembangunan akan meneruskan beberapa inisiatif-inisiatif sesuai dengan peranan di dalam penyediaan persekitaran terbina yakni Build Environment Berdaya huni yakni Liable dengan memberi penekanan serta keutamaan kepada perkara-perkara yang strategik seperti berikut. Pertama, penambahbaikan lagi penyelarasan di antara jabatan-jabatan di bawah Kementerian Pembangunan. Kedua, pembangunan perumahan awam di rancangan perumahan negara. Ketiga, menjamin sekuriti air negara dan bekalan air yang bersih dan berterusan. Keempat, penyediaan infrastruktur dan kemudahan awam yang berdaya tahan dan resilient termasuk meneruskan pelaksanaan projek-projek infrastruktur bagi mitigasi bencana dan banjir. Kelima, membekalkan tanah-tanah kerjaan yang berpotensi bagi tujuan pelaburan pembangunan bercampur, iaitu mix development. Dan keenam, mendukung strategi terstrategi di bawah dasar perubahan iklim negara Brunei Darussalam. Kementerian Pembangunan melalui Jabatan Kemajuan Perumahan akan terus melaksanakan skim perumahan negara untuk rakyat. Dalam rancangan kemajuan negara ke-11, sejumlah wang telah diperuntukkan bagi meneruskan beberapa projek perumahan. Projek RPN Kampung Logo sebanyak seribu buah rumah teras sedang dalam pembinaan dan dijangka siap pada awal tahun 2023, Projek RPN Kampung Tanah Jambu sebanyak 750 buah rumah akan dibina dan pembinaannya akan bermula pada pertengahan tahun ini. Sementara itu 10 blok 300 unit rumah pangsa H40 di Kampung Lambak Setakat ini 245 unit sudah didiami dan selebihnya akan diisikan dalam sedikit masa lagi Di samping itu juga Kementerian Pembangunan dengan kerjasama Kementerian Kewangan dan Ekonomi akan terus menerokai alternatif bagi penghasilan perumahan yang lebih berdaya tahan termasuk kaedah public private partnership PPP atau melalui kaedah skim pemaju perumahan dengan menyediakan tapak-tapak tanah yang berpotensi untuk dimajukan. Bagi memastikan sekuriti air negara ini terjamin, Kementerian Pembangunan menyediakan satu rangka kerja melalui Brunei Darussalam Towards Water Security 2021-2035 yang menjelaskan strategi dan perancangan dalam pembekalan air bersih dan berterusan bagi jangka panjang dan untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada orang ramai. Strategi framework ini bukan saja akan dijadikan sebagai peta jalan dalam perancangan dan tindakan seterusnya Malahan juga boleh digunakan pakai oleh pengusaha-pengusaha dalam dan luar negeri sebagai rujukan dan panduan dalam merancang strategi pelaburan masa hadapan mengenai dengan bekalan air di negara ini. Secara Holop Nation pula, sebuah jatuh kuasa tertinggi pengstrukturan sektor air JTPSA yang melibatkan beberapa menteri-menteri yang berkenaan telah ditubuhkan pada bulan Oktober 2021, bagi mereview dan meneliti secara holistik mengenai sistem perbekalan air negara. Dewan meluluskan peruntukan bagi Kementerian Pembangunan sebelum sidang ditangguhkan pada sebelah pagi. Pembentangan usul peruntukan Kementerian Kesihatan memulakan perbahasan pada sesi sebelah petang. Yang berhormat Datuk Seri Dr. Haji Awang muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan dalam mukadimahnya menjelaskan Pengukuhan sistem kesihatan yang terjejas oleh COVID-19 akan menjadi fokus utama Kementerian Kesihatan kerana ia adalah tunggak kepada kelangsungan perkhidmatan kesihatan sepanjang hayat. Fokus belanjawan Kementerian Kesihatan bagi tahun kewangan 2022 hingga 2023 ialah akan penekanan semula dan penambahbaikan nilai-nilai utama dan aktiviti utama ataupun core business Kementerian Kesihatan yang merangkumi aspek-aspek rawatan pesakit, penjahat, pencegahan penyakit-penyakit berjangkit dan tidak berjangkit dan penyampaian perkhidmatan perubatan terbaik kepada orang ramai selaras dengan perlaksanaan inisiatif di bawah Plan Strategik Kementerian Kesihatan 2019-2023. Tema Belanjawan Tahun Kewangan 2022-2023 ialah Sistem Kesehatan Yang Dinamik dan Resilient untuk mencapai hasrat berkenaan keutamaan kepada perkara-perkara berikut akan ditumpukan. Pencem penyampaian perkhidmatan perubatan yang terbaik, profesional dan berdaya tahan. Ini termasuklah membuat pelaburan yang lebih strategik dalam pembangunan kapasiti, profesionalisme dan kemahiran di Kementerian Kesihatan. Keupayaan negara menjalankan ujian genomic sequencing dalam mengenal pasti varian COVID-19 adalah satu lagi pencapaian terkini yang direalisasikan melalui kerjasama dengan pihak sektor swasta. Menurut Menteri Kesihatan, kolaborasi tersebut membawa kebaikan kepada kapasiti negara dalam menangani kecemasan kesihatan awam khususnya dalam menjalankan ujian-ujian diagnostik semasa wabak COVID-19. Inisiatif perkongsian sumber khususnya profesional kesihatan telah menampakkan kemajuan yang memperangsangkan seperti penempatan tenaga profesional yang diperbantukan oleh pihak perubatan swasta. Khususnya Pantai Jerudong Specialist Center, Jerudong Park Medical Center, Lini Girls JPMC dan Pusat Perubatan Penaga di kemudahan-kemudahan kerajaan telah banyak membantu negara dalam pengurusan sumber tenaga penting semasa penanangi wabak COVID-19. Sokongan daripada pihak-pihak yang berkepentingan dalam membantu pengambilan pekerja-pekerja sementara untuk memastikan kelangsungan operasi pengurusan wabak di negara ini juga adalah sangat dihargai Apa yang diharapkan inisiatif ini akan dapat membantu mereka untuk menjadi marketable melalui pengalaman dan kemahiran mereka yang perolehi dan berpeluang untuk mendapat pekerjaan tetap sekaligus mengurangkan kadar pengangguran di negara ini Kementerian Kesihatan juga giat menaik taraf sistem dan infrastruktur teknologi maklumat kesihatan dan berusaha untuk membudayakan ekosistem data kesihatan di negara ini. Pelbagai projek menaik taraf telah pun dibuat yang mana termasuk menaik taraf infrastruktur rangkaian atau network di bangunan Kementerian Kesihatan dan penaik tarafan infrastruktur teras Sistem Bruhim di Hospital Raja Isteri Pengelana Nak Seriha dijangka akan siap pada penghujung bulan April tahun ini. Manakala penubuhan sistem infrastruktur pemulihan bencana ataupun Disaster Recovery Center bagi sistem health telah siap dilaksanakan pada pertengahan bulan Februari tahun ini. Penubuhan kampus data global dengan kerjasama Ebit Teknologi Sendirian Berhad di Negara Brunei Darussalam nanti akan memaksimalkan penggunaan teknologi terkini seperti big data dan artificial intelligence. Yang berhormat Meja General Bersara Datuk Peruka Sri Awang Haji Aminuddin Ehsan bin Pehen Orang Kaisiful Molong Datuk Sri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan dalam mukadimah usul peruntukan bagi Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan menghuraikan enam fokus strategi sebagai pelengkap kepada pelaksanaan plan strategik bagi tahun kewangan 2022-2023. Strategi pertama mengemaskini dan mereview dasar, akta dan pelan-pelan tindakan. Pengemaskinian akta dan dasar akan meningkatkan perkhidmatan kepada pelanggan dengan proses yang lebih efisien, cepat dan tepat pada masa serta program intervensi yang lebih berimpak secara inklusif. Strategi kedua mengembang maju masyarakat progresif ke arah masyarakat cemerlang, bersatu padu, resilient dan pemudilian. Sejumlah 25 juta diperuntukkan bagi program menerisasikan masyarakat cemerlang termasuk penambahbaikan peserana dan kemudahan. Pelan tindakan pembasmian kemiskinan terus menjadi mekanisme utama senegara untuk mengeluarkan gelongan sesaran dari kitaran kemiskinan. Ini dilaksanakan melalui pemerkasaan sara diri serta sistem sokongan untuk mengubah pemikiran ke arah masyarakat yang positif dan mendiri. Strategi ketiga melahirkan belia harapan yang berwawasan sebagai peneraju pembangunan negara. Sejumlah 10.4 juta diperuntukkan bagi program melahirkan belia harapan yang berwawasan termasuk penambahbaikan prasarana dan kemudahan. Dasar Belia Negara dan Strategi 2020 2035 yang dilancarkan pada Disember 2020 adalah asas kepada segala inisiatif yang dilaksanakan bagi belia. Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan juga menghuraikan tiga lagi fokus strategi kementeriannya. Strategi keempat mengukuhkan jati diri dan patriotisme sebagai teres pembangunan negara yang berpaksikan Melayu Islam Beraja. Dasarkan pada prestasi pencapaian plan strategik kementerian 2020-2024 Sebanyak 40 projek melalui lima program utama telah dicapai dan dilaksanakan. Kita akan meneruskan usaha mengemaskini dan memperbaiki ekosistem kebudayaan secara pendekatan senegara. Strategi kelima mengukuhkan ekosistem sokan yang inklusif dan cemerlang. Ia dihasratkan untuk mewujudkan persekitaran atlet yang stabil, membangun sokan yang berpotensi untuk memenangi pingat berdasarkan kehendak negara, membangun bakat sokan perserana yang kondisif dan memastikan keinklusifan sokan untuk semua. Strategi keenam, memaksimalkan penggunaan teknologi dan infrastruktur. Pertama, pengoptimum sistem kebajikan negara dalam membentuk dasar dan program intervensi. Kedua, penambahbaikan aplikasi sukarelawan sistem mengelinga. Ketiga, penelitian bagi membina aplikasi yang menyatukan perkhidmatan bantuan sosial secara digital yang mudah diakses dan mesra pelanggan. Sebelum sidang ditangguhkan petang tadi, dewan meluluskan peruntukan bagi Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Sidang akan disambung esok pukul 9.30 pagi. Orang ramai bolehlah mengikuti rakaman persidangan harian melalui saluran RTB Perdana dan RTB Sumatera Indra pada pukul 9 malam bagi rakaman sesi pagi dan diikuti lagi pada pukul 10.50 malam bagi rataman sesi petang. Laporan harian juga boleh diikuti melalui laman sesawang rasmi Majlis Mesyuarat Negara di www.majlismesyuarat.gov.bn. Enam kes COVID-19 ditempatkan dalam kategori empat, manakala tujuh kes berada dalam kategori lima. Sementara itu, dua kes COVID-19 telah meninggal dunia. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Rauh um Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua, memaklumkan perkara itu pada sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Sidang media berlangsung petang tadi di Dewan Al-Afiyah, Kementerian Kesihatan. Sebanyak 4,220 kes baru yang membawa kepada jumlah keseluruhannya sebanyak 67,762 orang. Daripada jumlah kes baru ini, 3,614 adalah hasil ujian ART yang telah dimuat naikkan ke portal Kementerian Kesihatan. Manakala 606 adalah dari 4,016 ujian makmal RT-PCR yang telah dilakukan dalam masa 24 jam yang lalu. Sementara itu, 2,701 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam kepada 36,000 213 kes manakala jumlah kes aktif ialah sebanyak 31,422 kes pada masa ini kadar pengisian di pusat-pusat pengasingan di seluruh negara atau bed occupancy rate pada masa ini ialah sebanyak 10.8% di mana 255 kes aktif sedang ditempatkan di pusat-pusat pengasingan berkenaan seramai 31167 kes positif kini sedang menjalani pengasingan diri di rumah semasa sidang media menteri di jabatan perdana menteri dan menteri kewangan dan ekonomi kedua turut mengongsikan pencapaian program vaksinasi kebangsaan sehingga 28 Februari 2022 Sehingga 28 hari bulan Februari 2022, pencapaian program vaksinasi kebangsaan bagi mereka yang menerima tiga dos vaksin ialah 54.4% dari keseluruhan penduduk di negara ini. Manakala kadar satu dos dan dua dos adalah masing-masing melebihi 94%. Bagi sekatan penggarakan yang dijalankan dijalan, dari jam 12 malam hingga 4 pagi terdapat satu pelanggaran arahan keluar rumah telah dikeluarkan dan dah compound di seluruh negara. Kementerian Kesihatan juga mengingatkan orang ramai yang telah mendapat keputusan ART positif dan kontak terdekat untuk memuat naik keputusan ujian dan self-triage survey di aplikasi Bruhal. Kementerian Kesehatan juga ingin mengingatkan syarikat-syarikat swasta untuk tidak mengambil kesempatan terhadap pekerja-pekerja yang telah diarahkan untuk menjalani kuarantin semasa penularan COVID-19 di negara ini dengan mengenarkan tindakan-tindakan seperti memotong gaji atau membuang kerja. Sebagaimana yang dimaklumkan oleh Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, dalam sidang media sebelum ini Perintah Pekerjaan 2009 Memperuntukkan Bagi seseorang pekerja Untuk mendapatkan kelayakan Cuti sakit Dengan dibayar gaji penuh Pihak kerajaan memahami Kesukaran yang dialami oleh sektor swasta dalam masa negara berdepan dengan pandemik COVID-19 ini para pekerja dan majikan adalah dinasihatkan untuk sama-sama memikul beban dalam suasana yang harmoni dan muzakarah. Berikutan dengan aduan orang ramai mengenai penjualan ART kit yang terhad di pasaran tempatan sehingga menyebabkan harga pasaran melembung tinggi. Kementerian Kesehatan sedang bekerjasama dengan Kementerian Kewangan dan Ekonomi untuk membukakan penjualan AR tiket kepada orang ramai. Butiran lanjut mengenai perkara ini akan dimaklumkan kepada orang ramai pada masa yang terdekat ini. Dua orang lelaki rakyat tempatan berumur 43 dan 55 tahun yang merupakan pembekal dadah jenis syabu kepada pengedar-pengedar di negara ini berjaya diberkas oleh Biro Kawalan Narkotik BKN dalam operasi yang dijalankan pada hujung bulan Januari sehingga 19 Februari 2022. Operasi tersebut kesinambungan kepada operasi RC Bling yang dijalankan sejak bulan Disember 2021 dan awal Januari 2022 yang melibatkan tangkapan terhadap sindiket pengedaran dadah adik-beradik di kawasan daerah Brunei dan Muara dan daerah Belait. Hasil penyiasatan dan pemerhatian, BKN mendapati kedua-dua tangkapan merupakan pesaing kepada sindiket dua orang adik-beradik tersebut dan mereka didapati sering melakukan perjalanan melalui perairan Brunei ke negara jiran secara haram untuk mendapatkan bekalan dada. Dalam operasi susulan yang dijalankan, 40 orang iaitu 32 orang lelaki dan 8 orang perempuan ditahan dan mereka merupakan penjual dadah kecil-kecilan beserta pelanggan-pelanggan mereka. Operasi tersebut dijalankan di sembilan buah lokasi di daerah Brunei dan Muara iaitu Kampung Selayun, RPN Meragang, Kampung Rimba, STKRJ Perpindahan Lambak Kiri, Perumahan Sungai Bunga, Kampung Lambak, Kampung Madang, Kampung Terunjing Baru dan Kampung Jerudong. Secara keseluruhan BKN telah merampas dadah jenis syabu seberat 110.60 gram. Wang tunai yang dipercayai hasil penjualan dadah berjumlah 8858 ringgit dan alat-alat perkakas untuk menghisap dadah turut dirampas enam buah kenderaan, sebuah skuter, dua buah perahu serta enjin dan trailer. Kesemua tangkapan akan disiasat di bawah Akta Penyalahgunaan Dadah Penggal 27 dan perintah mendapatkan kembali hasil jenayah 2012. BKN akan sentiasa memantau situasi dadah di negara ini dan tindakan yang tegas tanpa kompromi akan diambil kepada sindiket-sindiket pengedaran dadah yang sedang dan hendak bertapak. Selain dari kesiapsiagaan esen, kepentingan kualiti dan kerohanian anggota merupakan salah satu penyumbang dalam keutuhan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB dan juga perkembangannya di masa hadapan. Perkara tersebut antara yang ditekankan oleh Meja Jeneral Udara, Datuk Seri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahan mantan pemerintah ABDB pada majlis serah terima tugas jawatan pemerintah ABDB. Majlis berlangsung petang tadi di pengkalan tentera udara RIMBA. Mantan pemerintah ABDB juga merakamkan penghargaan kepada seluruh warga ABDB yang masih berkhidmat maupun yang telah bersara atas segala sokongan dan kerjasama di sepanjang perkhidmatan beliau. Sementara itu, Mejar Jeneral Dato' Seri Pahlawan Haji Muhammad Hazaimi Bin Bolhassan, Pemerintah ABDB, dalam ucapannya menggariskan dua matlamat utama sebagai prinsip panduan, iaitu untuk terus mengukuhkan ABDB sebagai sebuah institusi pertahanan yang teguh dan mencapai matlamat serta visi dan misi ABDB. Majlis diteruskan dengan penandatanganan sejal serah terima tugas jawatan pemerintah ABDB.